Bantuan secara langsung sama ada secara tunai atau subsidi kerajaan akan terus disalurkan khususnya kepada rakyat dan segmen perniagaan yang terkesan susulan pandemik COVID-19. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Dato' Idin Shazli berkata, perkara itu sudah diperincikan pada bajet 2022 di samping pelbagai bentuk bantuan lain yang sudah diumumkan kerajaan sebelum ini. Dalam tempoh pandemik dan COVID ini, yang menjadi keutamaan kepada kerajaan adalah untuk memastikan bahawa mereka yang terkesan dan terkesan teruk akibat daripada pandemik COVID ini perlu mendapat bantuan dan menerima bantuan secara langsung sama ada dalam bentuk bantuan tunai ataupun komoditi daripada kerajaan. Dan terdapat juga beberapa inisiatif yang diberi, insentif yang diberi kepada rakyat. Termasuklah menjalankan program-program bagi meningkatkan pendapatan dan termasuk juga untuk mengekalkan pekerjaan dan bagi golongan usahawan untuk memberi akses kepada mereka bagi mendapatkan pembiayaan kewangan bagi menjana pendapatan dan mencuburi bidang perniagaan seperti pembiayaan mikro melalui peruntukan yang diberikan melalui tekun dan sebagainya.